Malaysia. Fenomena El Nino adalah keadaan di mana keadaan cuaca yang panas melebihi biasa yang melanda di sesebuah kawasan di dunia. Keadaan panas kering yang melanda negara sejak beberapa bulan lalu turut memberi kesan kepada negeri Pahang, terutama di Temeloh apabila semua sekolah di daerah itu ditutup beberapa kali. Ekoran catatan bacaan suhu tinggi melebihi 37 darjah Celsius. Selain itu, pendapatan penternak ikan sangkar juga terjejas ekoran keadaan Sungai Pahang yang semakin cetek. Bertambah parah apabila 360 akaun pengguna di sekitar kawasan bandar Mentakap, Lancang serta beberapa kampung di Temeloh mengalami gangguan bekalan air. Justru, seramai 80 orang penduduk kampung seberang Temeloh mengambil inisiatif mengadakan solat istisqa setelah terkesan dengan fenomena El Nino. Solat sunat itu memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya menurunkan hujan untuk mengatasi musim kemarau yang sedang melanda negara. Solat sunat yang diadakan di pinggir Sungai Pahang, iaitu di hadapan papan tanda Temeloh itu, diimamkan oleh Timbalan Kadi Daerah Ustaz Muhammad Amin Abdul Muttalib dan Lisan Kebudayaan Negeri Datuk Seri Muhammad Syaka Syamsuddin. Keadaan solat sunat istisqa ini dibuat kerana berlakunya kemarau dan kita dengan penuh tawaduk, penuh tawajuh, kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menurunkan hujan kemarau seumpama ini dia berlaku bukan sahaja di zaman kita tetapi tetap berlaku di zaman Allah di zaman baginda sallallahu alaihi wasallam dan sebelum daripada inilah. Dan ketika mana berlakunya kemarau, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan ataupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan solat sunat istisqa, memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk diturunkan hujan dan memohon rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala dijauhkan segala ujian dan musibah kepada penduduk setempat. Sementara itu, penduduk dari 3 buah kampung itu bersepakat mengadakan solat memohon hujan setelah musibah kemarau menjejaskan kualiti harian penduduk. Kita dapat berkumpul ramai-ramai untuk menunaikan solat hajat, ya, bagi memohon kepada Allah SWT memohon hujan, ya, memandangkan cuaca kita pada ketika ini panas dan air sungai pun dah hampir nak kering. Jadinya Masjid Kampung Tebal Seberang Temeloh telah menganjurkan satu program untuk solat hajat di pinggir sungai, di pasir Sungai Pahang ini. Ya, mudah-mudahan permohonan kita pada hari ini diperkenankan dan dimakbulkan oleh Subhanahu Wa Taala. Mengalami musim kemarau yang panjang hinggakan apa ni air sungai cetek, pasir timbul dan apa ni banyak aktiviti-aktiviti yang penduduk setempat dan orang luar yang datang ke sini untuk dengan keadaan kemarau dan pasir timbul ni lah. Jadi hari ini kita sama-sama dapat melaksanakan, kita mohon dengan Allah Subhanahu Wa Taala di mana kita sama-sama dengan penduduk untuk membuat solat hajat pada hari ini. Bagi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah kurniakan doa, makbulkan doa kita ni supaya turunkan hujan yang mana boleh naikkan lagi ni Sungai Pahang ni lah. Musim kemarau 2016 adalah lebih teruk berbanding yang berlaku pada tahun 1968 di mana Sungai Pahang turut mengalami paras air yang sangat cetek. Selamat pagi Malaysia.